Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kita nak tutorial cara check dan repair mesin basuh Samsung. Tak boleh nak drain atau spin. Air tu tak boleh nak buang. Bila kita check drain motor ni okey, tapi bot ni tak supply api untuk tarik drain motor. Jadinya kita akan test lah kenapa dia tak tarik. Jadi kita check wiring semua okey, kita test drain motor baru, kita test supply direct 240 ni drain motor ada tarik. Bermakna bot yang tak supply api ke drain motor ni. Jadi mesin basuh ni PCB bot dia rosak. Jadi kalau kita test direct, air boleh buang. Tapi kalau kita pakai bot tu, air tak boleh nak buang. Jadi kita kena tukarlah bot baru. Bila kita dah masuk bot yang baru, kita dah test masuk air, kita test wash, semua dah okey. Jadi kita testlah spin dan buang air. Kita set spin dan kita buang air tu. Ni supervisor kita cakap dah okey. Jadi kita bolehlah balik. Okey bos. Kita test sekali untuk buang air dan spin. Semuanya dah okey. Jadi jika ada sebarang pertanyaan, boleh like, komen dan share. Terima kasih.